Okey Tuan Haji, sedar kira untuk aircon masjid. Ke masjid ni tadi, Tuan Haji nak pasang 2.5 horsepower kali 28 biji. Sebenarnya 70 horsepower. Okey. 2.5 horsepower tu dia punya maksimum untuk starting amp dalam 9 amp. Untuk 5 star ni saya kira 5 star inverter saja. Jangan pasang selain 5 star bang. Mesti 5 star sebab dia jimat elektrik, dia amp dia rendah, cepat turun, dia boleh buat kabel lebih tahan. 9 amp 1 kali 28 biji aircon. Total Tuan Haji perlukan 252 amp untuk starting. Bahagi 3, red, yellow, blue. Dia akan jadi 84 setiap amp. Tuan Haji tak boleh pakai ngam-ngam, kena lebihkan, ambil 100 amp. Jadi MCCB kena pakai 100 amp. Okey, macam ni. Yang saya tengok ni dia pakai 200 amp. Ni terlalu tinggi. Terlalu tinggi. Jadi kena tukar 100 amp. Kabel dah betul. Ni untuk aircon. Aircon DB. 200 amp. Ni dah aircon punya kan, AC system. Jadi ni terlalu tinggi. Kena pakai 100 amp sahaja. Jadi kat sini red 100, 100, 100 dekat jadi 300. Ngam-ngam. Jadi kalau ada short ke, ada leak, ada overload ke, dia senang nak tendang. Safety. Okey, kena tukar 100. Sebab kita ikut 28 biji aircon saja. Kabel dia pakai besar. Okey, tak ada masalah. Masalah dia kat bawah ni nanti. Abang beli kabel 16 tadi kan? Tak boleh. 16 tu dia limit untuk 63 saja. Untuk yang ni boleh 60 amp. Kira yang dekat ni. Ni dia boleh pakai saya 16. Abang kena tukar pergi kedai, tukar balik saya 25. Untuk aircon ni setiap phase ni outgoing abang kena pakai minima 25 mm punya kabel. Baru dia tahan. Kalau tak 3 tahun 4 tahun besok dia panas, dalam dia pecah. Macam tu. Okey, jelas tak dekat sini? Okey, jadi video ni Tuan Haji tunjuk komuniti, komuniti boleh tengok apa yang saya komen. Pakai 200 tak ada masalah, boleh pakai tapi terlalu besar tak sesuai. Sebab kita dah kiraan M dia 84 M satu phase. Jadi kita lebihkan sikit jadi 100 M. Jadi tukar 100. Okey, lepas tu saya cadangkan jangan pasang semua dekat dalam ni. Semak dalam ni nanti. Ruang tak besar, kecil. Saya cadangkan aircon tu 28 biji bagi 4 penjuru. Maksudnya setiap penjuru tu ada 7 unit aircon. Jadi Tuan Haji buat 2 dB. 28 bahagi 2, 14. 14 aircon 1 dB, 14 aircon 1 dB. Jadi pasang hampir dengan ruang aircon tu. Kabel jadi pendek, kontraktor abang jadi senang nak pasang, kabel susah nak panas, maintenance senang, besok kalau ada wire rosak pun, mungkinlah 25 tahun lagi wire dah rosak, nak tukar wire pun senang sebab dekat, nak repair pun senang. Kalau semua sumbat dalam ni besok, nak repair susah, sudahnya besok looping sini, looping sana. Okey, jelas tuan-tuan eh. Okey, Tuan Haji tengok besar masjid ni, jadi setiap penjuru ni Tuan Haji letak 7 sebelah belakang ayam sana. Ke belakang. Okey. Pertama, tu lagi kalau kos tinggi, mungkin bajet tak berapa nak ada, pasang tapak dulu. Tu Haji pasang base dulu, wiring dulu. Sebab saya tengok ni kipas banyak ni boleh backup. Mungkin tahun depan minta pertukaran lain untuk aircon pula. Jadi untuk yang peruntukan kali ni kalau bajet tak berapa nak ada, Tuan Haji pasang 2 dB, 1 dB kat wing A, 1 dB kat wing B. dB tu untuk aircon saja. Jangan kacau dengan pelat, dengan lampu, dengan bilik ofis, bilik imam, bilik bilal, tak mahu kacau. Untuk aircon saja. Maksud 1 dB tu 14 biji aircon. Dan Tuan Haji jangan pasang direct. Tak mahu orang pasang aircon dia masuk direct ke aircon, tak mahu. Mesti ada plug. Sebab bila plug besok maintenance senang. Setahun sekali aircon akan servis. Jadi orang aircon ada jenis dia suka pakai canvas, dia basuh kat situ juga. Ada jenis technician dia tak suka, dia nak bawa turun aircon. Jadi bila bawa turun aircon, kalau plug kan senang, cabut plug, bawa turun aircon, bersih kat luar, pasang balik. Kalau wiring direct ke aircon, nak buka aircon, buka wiring, besok connection tu dah ketat, orang mula-mula pasang. Buat orang yang servis datang, cincai. Dia buka, dia pasang balik agak-agak kadar-kadar, dia masukkan balik, dah besok problem sini, problem sana. Jadi pasang tapak dulu. Maksud dekat satu side mesti ada 7 plug. 7 plug tu untuk aircon saja. Jadi satu side sini ada 14. Mungkin yang belah sini dengan depan ni mungkin pakai wing A punya DB. Belah sana mungkin pakai wing B punya DB. Macam tu. Dekat situ saya nampak ada 3 spare. Jadi besok Tuan Haji plan belakang tu nak buat bilik imam, bilik bilal, nak buat office management. Jadi mesti pakai spare. Pakai DB spare. Tak mau ambil kacau yang abang apa sama abang? Palung apa?
tak mau yang kacau Pak Long punya kerja. Okey. Kabel Pak Long mesti pakai 4mm. Pakai Mega. Sebab Mega ni besok Pak Long boleh lena tidurlah. Maksud tak banyak masalah. Tak pernah lagi jumpa kabel Mega problem. Kabel lain banyak problem. Banyak gini putus dalam, kabel cair, kabel koyak. Okey. Saya terangkan balik dekat yang main MCB tu Pak Long downgrade daripada 200M tu downgrade jadi 100M je MCB. Lepas tu sub wing A punya sub DB, wing B punya sub DB, Pak Long letak dia punya MCB tu 60M aja. Sebab tadi kita kira untuk 14 biji dia akan dapat satu phase tu dia akan dapat dalam 42M. Jadi kita lebihkan sikit 60. Jadi untuk MCB sub A abang pakai, Pak Long pakai 63M. Yang wing B pun 63M. Macam tu. Tak perlu pakai apa yang tiga lampu tu kan. Indicator tak payah. Sebab ni single phase. Macam tu. Kalau rasa Pak Long nak safety, pakailah apa tu, magnetic starter. Dual starter tu kan. Yang tu, yang hijau dengan merah tu. Pakai tu. Sebab 25 horsepower dah kena pakai magnetic starter. Semua kumpul satu tempat. Lagi satu yang macam Tuan Haji kata tadi, ada community kata tekan satu switch semua on. Tak macam tu, besok maintenance susah. Besok satu biji rosak, semua yang berkait dengan dia tak boleh function. Jadi satu aircon, satu switch saja, atau satu aircon, satu magnetic starter. Tak mau campur-campur circuit. Kalau 14 tu bagi 3 berapa? 14 bagi 3 berapa? 4, 8, 12, 5, 10, 11, 5. Jadi setiap phase 5. 5, 5, 4. Mungkin yang wing A red face 5 biji aircon, yellow face 5 biji aircon, blue face 4 biji aircon. Yang wing B pula red face 4 biji, yellow face 5 biji, blue face 5 biji. Macam tu. Balance kan macam tu. Boleh ada nak soalan tanya saya lagi tak? Jelas tak setakat ni? Jadi pakai aircon 25 horsepower 5 star saja. Ikutkan plan asal Tuan Haji dengan Pak Long nak pakai 5 horsepower 14 biji. Bukan tak boleh, boleh, tapi saya tak galakkan sebab aircon tu mahal. Kita bila buat sesuatu, kita kena fikir future akan datang. Akan datang apa akan jadi. Biasa kan rosak. Jadi bila future, mungkin 10 tahun lagi ke, mungkin 7 tahun, aircon tu akan rosak. Masa tu ada peruntukan tak? Kalau 25 horsepower rosak sebiji, murah. Mungkin dah dapat peruntukan tu tak susah. Tapi kalau 5 horsepower sebiji rosak, berapa ribu? Dekat 10 ribu aircon tu. Kalau tak ada peruntukan, dah kong satu aircon. Dah tak cukup horsepower. Besok bila tak cukup, bil akan tinggi. Lepas tu kabel akan cepat panas. Sebab dia tak dapat support, horsepower tak cukup, kompresor tak dapat nak step down. Kan? Tapi kalau 20 horsepower tu nak servis pun murah. Kalau rosak nak repair pun senang. Lepas tu kalau kabel rosak nak maintenance pun senang sebab single phase. Kalau 5 horsepower 3 phase, 5 kabel nak kena tarik, nak kena check. Banyak risiko. Jadi bila kita buat something, kita bukan fikir untuk sekarang, fikir untuk masa depan. Macam tu. Ada lagi nak tanya saya apa-apa tak? Pak Long dengan Tuan Haji. Okey, jelas tak? Jelas. Okey. Ada nak tanya lagi saya sebelum saya nak sudahkan saya punya inspection? Saya nak tunjuk ada tu dulu. Okey. Okey, Tuan Haji beli berapa banyak ni? Dua. Nanti Tuan Haji pulang balik, kalau boleh lah pulang balik, convert ajalah. Okey, ni kesilapan ni kat sini. Okey, mari dekat yang pertama DB ni, DB besar tapi dia punya anak-anak dia kecil. Nampak? Membazir space. Baik beli DB yang biasa tu, yang menegak tu. Saiz sama je besar dia. Besar sama je saiz besar ni. Tapi satu ni ada saiz 16 kot. 16 boleh letak MCB. Ni 16. Ini 16. Betul tak? Wah, banyak boleh untung. Ni rugi ni. Satu. Lepas tu yang sini pula, nampak gele-gele red, blue, red, yellow, red, blue. Jadi besok tersilap masuk. Lepas tu nak maintenance pun leceh. Baik beli yang jenis yang biasa kat rumah pakai tu. Kalau red, red aja atas. Yellow, yellow. Blue, blue kan senang nak maintenance. Jadi kabel red, kabel merah aja semua. Kan? Ini untuk yang asalnya untuk 5 power kan? Tapi ini dah tukar 2.5. Tukar DB. Lepas tu yang kat sini. Jangan pakai jenis macam ni. Ini fuse. Betul tak belum? Fuse kan? Ini bercabut. Kan? Tu nampak bercabut. Fuse. Fuse ni. Besok bila dia putus. Dah nak mencari fuse pula. Satu hal. Letaklah kalau tengah majlis, ada majlis, menteri-menteri datang ke, pegawai-pegawai besar datang dekat sini, buat dia putus pula. Benda ni bukan asing, benda ni kalau putus. Dah meraba nak mencari. Mana nak cari. Time tu lah cuti-cuti. Pakai yang jenis tu macam ni je. Macam ni. Triple ni. Kalau dia trip, on lah balik. Dia trip, on lah balik.
Kan? Jangan pakai jenis fuse. Sebab apa jenis fuse ni besok kalau dia putus nak ke kedai satu hal. Lepas tu besok senang bypass. Ha, letaklah orang besok emergency bypass. Ambil kabel bypass dekat sini. Bypass tu kita tak tahu kabel wire kita pakai tu amp dia kuat mana. Kalau kuat-kuatan dia 300 amp ikutkan dia putus. Dia putus mesti ada problem. Sebab tu dia putus. Tapi bila dia putus, yang tu pula cuti, majlis tengah jalan, orang besar tengah datang, tak ada masa nak pergi kedai, ambil wire bypass. Bypass wire tu kekuatan dia 300 amp. Tak tahu. Terbakar. Ikutkan dia dah putus lah. Dia tak putus. Sudahnya habis wire terbakar. Overload. Ha. Benda asal benda kecil je putus, dah last benda besar jadi. Ha. Jadi nak cantik, pakai yang macam ni. Senang ni. Ha. Ni. Betul tak? Logik kan? Ha, sini. Triple MCB. Lepas tu, yang ini tak boleh pakai dekat yang 0.3 tak boleh. Besok kilat sikit-sikit dia tak tenang. Dia lepas. Kalau ada short dia leak sikit-sikit dia tak tenang. Dia tak tenang, dia lepas saja. Ah, ha, sebab ni 300. 0.3 M tapi 300 MA. Kalau leakage tu kurang dari 300 dia takkan trip, dia akan biarkan. Besok wiring cepat rosak. Kalau Tuan Haji pakai 0.03, wiring 40 tahun 50 tahun boleh tahan. Tapi kalau pakai 0.3 besok, wiring besok dah 15 tahun, 20 tahun dah mula. Short sini, short sana. Leakage sini, leakage sana. Ni ilmu lah, ilmu lah. Kalau Tuan Haji tanya orang kedai tu, mungkin dia tak tahu. Sebab dia tahu jual je. Dekat, clear tadi yang 0.3? Clear. Pakai 0.03. Semua DB, RCCB mesti pakai 0.03. Ikutkan buku Suraja Tenaga untuk liter cahaya. Untuk lampu kipas, pakai 0.1 atau 100. Itu ikut buku. Itu maksima. Sebaiknya kalau wiring tahan lama, pakailah 0.03 juga. Pelak 0.03, lampu kipas pun pakai juga 0.03. InsyaAllah wiring akan tahan lama. Tapi kalau Pak Long baru buat wiring ni semua besok, pakai 0.03 dia trip. Maksud wiring Pak Long ada hal. Kena check balik. Macam tu. Jadi tak ikut spek lah ni. Besok wiring cepat rosak pakai 0.3 ni. Okay. Jadi tukar balik lah Tuan Haji. Okay, apa lagi nak tanya saya? Kepada tuan-puan yang berminat ingin membeli buku DIY Electrical Books, buku yang mudah faham membuat pendawaian elektrik hanya dengan membaca saja, boleh buat solar, boleh buat troubleshooting dan repair, sila ke Shopee dan search DIY Electrical Books.